lah. Tu macam dah kes ugut tu. Itu dia. Sekitar press conference Anugerah Meletup Era 2015 di mana kita bagi tahu siapakah top 5, siapakah host-hostnya. Nilofa adalah salah seorang, Dato' Ismi Zal dan juga Joe Zan. Ya. Dan untuk Aida Jebat sendiri, pertama kali dicalonkan untuk mana-mana anugerah yang pernah terlibatkan. Jadi macam tahun lepas, Zarazia sapu bersih kerana popularitinya melalui Miss Aragon. Lepas habis anugerah tu, sapu juga. Sapu apa? Stadium tu. Stadium tu. And mungkin populariti anda melalui Rindu Awak 200% tu Berapa boleh mengulangi sejarah yang sama. Berapa peratus awak rasa awak boleh menang? Bagi saya Amin dulu. Cakap dengan apa? Okey. Apa tu? Berapa peratus awak rasa awak boleh menang malam tu? Saya tak tahu. 200% juga? Lebih sikit lah. Dalam cerita tu, I don't ingat dia pakai wig tau. Sekejap, I nak pegang. Lah, siapa yang duk ingat dia pakai wig? I ingat. Oh, you ingat dia pakai wig? Ini bukan wig, eh? Rambut kejong ni bukan wig. Cantik, sokong. Jangan jujur sangat. Kau rambut kejong macam aku. Tak, rambut betul. Rambut betul. Rambut wig. Terus tak tahu je. So, berapa patut you rasa you akan menang? Dengan persaingan siapa? Amira Rosli, Atika Suhaimi, siapa ni? Aman. Dengan Firman. Firman. Saya rasa you paling popular lah. Rasa-rasa ada chance tak? Rasa-rasa ada tak? Kena tengoklah orang ramai undi ke tak. Fan club semua dah undi dah sekarang. Mana awak tahu? Ceng, terpancun lah. Okay, tema dia apa? Yang hit, yang legend. You? Yes. I pakai yang legend lah. So, you rasa dia legend? I rasa legend. You rasa hit ke legend? Dua-dua bukan kot. So, you pakai apa? You tak pakai apa-apa? Itu baru hit. I would love to see that. Oh my God, mendosanya. Alright, okay. Nice. Habis aku tak pernah cakap apa dah kan? Okay, Aida. Kita borak tentang awak punya kejayaan lah. Okay. Sebenarnya, saya pernah tengok awak pernah buat statement yang awak sebenarnya dah lama dah berlakon dekat 10 tahun. Mana dah ada lah 10 tahun. Selepas AF9. Tapi agak lepas AF9. Cari masa yang agak lama untuk bertapak industri ni. Main tembak je aku lepas 10 tahun. Apa hal? Tapi lebih rezeki melebihi dalam bidang lakonan. Nyanyian macam mana sekarang? Sebenarnya dalam perancangan untuk buat single. Tapi saya tak nak orang cakap bila dah popular, masa itulah nak buat single, nak jual baju, nak jual itu. So for me, kena sabar sikit. Tak konsentrate, still dalam untuk mencari material yang bagus lah. Tak nak macam lagu Aida, okey lah. Kita nak macam lagu Aida, yes bagus. Kena ada substance lah. Yes. Something yang lebih berkualiti. Tapi apa yang saya tahu, you tulis lirik lagu sendiri. Cuma nak cari komposer yang betul sahaja. Is that true? Actually, kalau nak buat lagu pun boleh sendiri. Nak tulis lirik sendiri pun boleh. Kelas, makan semua nama dia. Patutlah tak nak jawab baju, tak nak jawab itu, tak nak jawab ini. Dia nak buat yang tu je. Dia sapu yang itu je. Kejap lagi, ni sapu juga. Apa dia? Kejap lagi pengacara pun sapu juga. Jujur sangat ni. Rambut ni betul kan? Betul. Ambil yang tarik. Hei, janganlah berebut aku. Korang jangan berebut aku kat sini. Main tek-tek rambut pula. Okay, nak jugalah. Okey, Aida, terima kasih banyak datang. Mungkin you ada ucapan kepada peminat-peminat you untuk minta vote you ke untuk Anugerah Meletup Era ni, bagi you merasa menang dekat Anugerah Meletup Era ni. Silakan. Okey, kepada semua peminat saya, jangan lupa undi saya dalam Anugerah Meletup Era. Yes, 2015. Untuk artis baru meletup. Yes. Top meletup. Awak tercalon tu satu je. Yes. Pelakon tak dapat lagi. Tak, dia baru dulu. Dia yang baru. Okay. You kena sabarlah. Kena tunggu queue lah. Thank you so much. Okay, terima kasih. Jangan lupa untuk undi Aida Jebat Anugerah Meletup Era di meletup.com.my. Artis baru meletup. Yes, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini kita ada Cipta, Zain Saidin dan Baby Aisyah. Selepas ini, meletup. Artis baru meletup. Aman AF 2014, Amira Rosli, Atika Suhaimi, Aida Jebat, Firman AF 2014. Program TV Meletup. Konsert akhir Akademi Fantasia 2014, Anugerah Meletup Era. Konsert kemuncak Cherry Pop Star 2. Anugerah Juara Lagu 28, Maharaja Lawak Mega 2013.